1, 2, 3 Okay. Okay. Cara nak buat dia, okay, satu. Ni yang benda ni satu. Dua badan. Tiga. Empat. Lima. Okay, ni mula sekali ambil yang untuk lilit ni. Mana contoh kopi tadi? Tu ya. Kopi biru. Mula kita nak buat dia punya ni dulu. Dia punya ni. Dia lipat. Yang ni. Okay, lipat dulu. Nah, mana pun boleh lah. Kan? Mana pun. Lipat dua. Then jahit. Jahit sini. Jahit matikan. Jadi besar ni. Okay. Dah jadi besar ni, sambung pada badan dia. Badan ni kami dah lukis bulat dah. Dah lukis bulat dah. So nanti sambung je kat sini. Jahit. Benda dah ni ha, jahit sini, jahit. Jahit, jahit. Okay. Jahit. Sampai sini. Oh sorry, sebelum tu sambung dia dulu. Sorry ya, sorry sorry. Ha, dia dulu, dia dulu. Sambung zap dulu. Zap dia. Ha, zap dulu. Jahit kat sini. Macam ni lah. Macam ni. Kalau yang ni dia masuk dalam, lagi senang. Siap dia. Okay, macam ni. Jahit kat sini. And then sebelah sini. Satu. Masuk dalam ni, jahit. Matikan dia. Okay, bila dah matikan dia nanti, kita nak zap dia kan? Okay, dah ni. Baru sambung kat sini. Sambungkan dia, jahit, keliling dia. Sampai sini. So, jadi macam ni lah. Jadi macam ni. Okay. Okay, jadi macam ni. Okay, bila dah sambung, baru kita masukkan bot. Baru masukkan bot kat dalam ni. Okay. Dan matikanlah. Atau jahit dulu, lepas tu terbalikkan. Boleh juga. Ha, terbalikkan pun boleh. Macam setengah, ha, macam yang ni dimasukkan. Okay. Ha, ni dimasukkan. Cuma yang last kan, jadi jahit. Kan? Kalau macam tu matikan. Matikan jahit sini. Jahit sini. Lepas tu alihkan dia. Kan? Nak alihkan sebelah sini. Masuk buah. Sebelah jahit dah. Okay. Masukkan ke dalam. Jahit. Matikan jahit. Okay. Bila dah selesai. Dah jadi macam ni. Kita nak sambung ni. Sambung ni. Ni dah ikat tengah. Dah ikat tengah macam ni je. Yang ini nanti boleh buka lah. Yang ini buka kan. Okay, guna benang hitam. Dekat kat sini. Tengah-tengah jahit. Tengah-tengah jahit. Bila dah jahit, kita nak bagi supaya dia tegak je. Pastikan tajam ni nanti kat depan. Tajam ni dekat depan. Dan yang zigzag. Zigzag ni bukan zigzag. Zigzag pula. Zigzag ni pun mesti dekat bucu belakang. Kat bucu belakang mesti selari macam ni. Ha, kat sini, kat sini. Okey, jadi bila kita dah jahit dekat sini, kita nak matikan dia yang ni sebelah kanan. Rumbai-rumbai ni sebelah kanan. Zip kat belakang, kat bucu kat tengah. Ah, bucu kat tengah. Okey, ni rumbai-rumbai ni nanti jadi kemudian pun boleh lah nanti kan kita belajar sini kemudian. Nanti boleh matikan kat sini juga supaya dia tak jalan jauh sangat. Tak gerak pula. Tapi yang penting matikan tengah dulu. Okay. Yang itu tak apa, yang tepi tak apa. Tengah ni. Janji yang ini muncul depan, nanti tak nak ada budak bakar macam ni. Ha, mesti macam ni. Jadi Z kat belakang. Belakang tengah ni. Macam ni. Okay, sama. Okay. Okay. Selamat membuat topi.